Zero. Zero. Z-E-R-O. Zero. One. One. O-N-E. One. Two. W-O. Two. Three. Three. T-A-R-E. Seven. S. E. V. E. N. Seven. Eight. Zero. Z-E-R-O. Zero. One. Red. Red. R-E-D. Red. Blue.
E. Blue. Green. Green. G. R. E. E. N. Green. Brown. Brown. B. R. O. W. N. Brown. Gray. Gray. G. R. E. Y. Gray. Orange. Orange. O. R. A. N. G. E. Orange. Pink. Pink. P. I. N. K. Pink. Purple. Purple. P. U. R. P. L. E. Purple. Violet. Violet. V. I. O. L. E. T. Violet. White. White. W. H. I. T. E. White. Yellow. Yellow. Y. E. L. L. O. W. Yellow. Black. Black. B. L. A. C. K. Black. Red.